Baik, menjelang aksi persahabatan pilihan Malaysia dengan Liverpool, mampukah Razman Roslan memberi tekanan kepada Jordan Henderson pada pertemuan itu nanti? Semuanya hanya akan terjawab pada malam esok. Pemilihan pemain tonggak Tok Gajah berusia 32 tahun itu adalah yang paling tepat buat Ketua Jurulatih Kebangsaan Dollar Saleh untuk mengemudi pasukan kebangsaan. Manakala Jordan Henderson, 25 tahun, masih perlu mencari rentak selepas 17 tahun Liverpool dikendalikan oleh Steven Gerrard. Antara sebab Razman dipilih sebagai kapten ialah pengalaman luasnya ketika mengemudi skuad Tok Gajah yang kini menduduki tangga teratas Liga Super. Pemain berusia 32 tahun yang sebelum ini enggan menyertai skuad Dollar Saleh kerana masalah kecergasan, kini begitu teruja untuk beraksi bersama kelab gergasi Liga Perdana Inggeris itu dan bertekad memberikan yang terbaik malam esok. Sementara itu, Jordan Henderson yang juga pemain kebangsaan England menyatakan beliau sudah bersedia untuk mengambil alih tempat Steven Gerrard. Malah telah mempelajari sesuatu dari Gerrard pada musim lalu sebelum pemain veteran itu berhijrah ke Los Angeles. Menjadi kapten baru Liverpool bukan satu tekanan buatnya dan berazam meneruskan pencapaian cemerlang The Reds sebelum ini. Season was good preparation for me. In terms of obviously I was vice captain and when Stevie wasn't there, I tried to step in as best I could and do the best for the team. But learning from someone, a leader and a role model like Stephen, helped me a lot really to prepare as best I could to lead the team and lead this football club. Turut berasa teruja ialah pemain import yang menyarung jersey PKNS FC, Patrick Ronaldinho. Pemain asal Liberia ini dipanggil menggantikan pemain Perak, Dramane Traore yang mengalami kecederaan. Very excited to me to play against these players who I saw on the videos. Me too, the Sons players, and I can enjoy this game, so I'm very happy. I have to say thank you for everybody in Malaysia. Perlawanan persahabatan Malaysia dengan Liverpool di Stadium Nasional Bukit Jalil malam esok adalah yang kedua selepas menewaskan skuad bimbingan Datuk K. Raja Gobal 6-3 pada tahun 2011.